confirm dia jutawan. Logik lah. Kalau logik lah benda tu kan, tak ada orang miskin kat Malaysia ni. So satu ketika dahulu kan, saya rasa zaman ni memang zaman Tuan Afian aktif lah, okay, dalam social media, era social media ni, iaitu zaman emas tok belagak. Saya bila saya first time, saya pulang ke Malaysia tahun 2017 at that time, okay. And then saya baru masuk industri kewangan ni, memang saya dikabarkan tentang tok belagak ni. And ramai orang tersontok juga dengan tok belagak ni. And at that time, zaman tu, buat duit dengan emas ni, memang kadang-kadang buka bonet kereta, duit, cash dalam belagih kan. Tapi persoalannya, kan sekarang ni kita tahulah apa yang terjadi, iaitu ramai orang tersontok, okay, ramai orang yang terscam daripada skim emas tok belagak ni. So tapi Tuan Afian melalui zaman tu, which saya tak melalui, saya tak tahu, saya tak boleh bayangkan. Boleh tak Tuan Afian explain apa yang menyebabkan emas tok belagak ni merupakan scam, okay, not a real investment lah. Okay, baik. Sebenarnya sebelum tok belagak dah ada lah satu beberapa scam yang saya expose. Okay. Tapi mungkin scam-scam yang sebelum tu dia tak lama. Kan antara yang pertama saya ingat nama dia Infinity Downline tahun 2009-2010 kan. Kalau orang-orang mungkin pernah dengar lah kan, dengan tagline dia login Facebook dapat duit. Kan Infinity Downline. Memang so dan lepas tu adalah satu dua yang saya nampak, memang sekali tengok pun dah tahu dah ni scam. Sebab senang je nak tahu scam ni. Too good to be true. Too good to be true. Too good to be true. Saya berani jamin lah kalau benda tu terlalu mudah buat duit, kan. Letak RM10 boleh dapat rumah contoh, kan. Kan. Letak RM1000 boleh dapat bulan-bulan RM100 bulan-bulan. Kan lebih tinggi daripada pulangan ASB. Yeah. ASB pun boleh bagi paling tinggi 6%, kan. Ini pula ada skim yang katanya boleh bagi bulan-bulan 10%, mana kata setahun 120%. Kalau betul boleh bagi pulangan 120% setahun, kalau kita modal kita 10,000, 5 tahun dah jadi jutawan dah. Buka je financial calculator, buat kiraan 10,000 kan. 10,000 modal capital, 120%, buat compound 5 tahun 6 tahun, confirm dah jadi jutawan. Logik tak? Kalau logik lah benda tu kan, tak ada orang miskin kat Malaysia ni. Betul? Kan. Buat je financing dengan bank, 10,000, 5 tahun dah jadi kaya, dah jadi boleh bayar balik kan? Ataupun withdraw daripada kredit kan? So itu antara red flag yang saya nampak bila tengok skim emas delay ni. Nama masa tu namanya emas delay. Emas delay? Emas delay, okay. Macam-macam nama masa tu, emas delay, emas ETA. Sebab dia macam ni, contohnya lah, masa tu harga emas RM120 1 gram kan? Okay. Orang kata sekilo dalam 120 gram. Aha. Contoh. Jadi apa, kenapa dia panggil sebagai emas delay ataupun emas ETA ni? Sebab dia kata, okey, emas dijual dengan harga yang murah. Patutnya RM120 1 gram, katanya RM90 1 gram ataupun RM100 1 gram. Murah lah kan? Murah. Tapi tak dapat terus. Okey. Contoh saya bayar hari ni, contoh katalah. Saya ni dealer lah. Contohlah kan. Katalah kita beli pada yang buat emas tok belagak tu, RM100 1 gram. Okay. Maknanya kata sekilo RM100,000 lah. Kan? Okay. RM100,000. So kita beli RM100,000. Yes. Tapi emas tu macam ni, kita tak dapat terus. Dapat mungkin 3 bulan lagi. Okay. Okay. Dalam masa yang sama, kalau kita cari orang kan buat benda yang sama, kita dapat komisen. Nampak tak? Tengok situ dah pelik dah. Kan? Maknanya kata, contoh kita dah beli emas dengan tok belagak harga RM1. Lepas tu dia pula beli dengan kita harga RM120. RM120 1 gram tadi. Yang RM120,000 tu. Kita untung RM20,000 dengan transaksi yang plek tadi. Tapi emas kita akan dapat selepas 3 bulan, selepas 6 bulan adalah ada punya tempoh. Okay. Saya pun tak ingat lama sangat kan. So itu menyebabkan saya rasa pelik. Tengok pun dah pelik dah. Too good to be true. Yes. Mudah sangat nak untung. Betul. Kemudian nak jadikan cerita, adalah seorang PM saya tanya. So saya respon singkat je kata, ini saya tahun tengok, bila ni? Nak just tahun 2012, 2013. 2013 macam tu lah. 2013. 2013, 10 tahun lepas tu. Kemudian saya jawab ringkas kata berhati-hati dan jauhkanlah benda macam ni kan. Saya pun screenshot soalan tu, komen tu. DM lah, private DM. Yang private DM tu saya screenshot ataupun saya copy paste dia punya message dia. Kemudian daripada situlah mula-mula ada 2-3 orang komen, lepas tu ada orang tag tok belagak. Start dari situlah ramai tentera-tentera datang komen kat Facebook saya. So itulah antara detik yang saya berhadapan dengan haters yang ramai. Kan. Ramai tu. First time lah. First time tu. Oh. Saya memang agak culture shock lah masa tu. Kan, selepas beberapa tahun pakai Facebook, terkejut juga, cuma muncul lah Allah bagi saya hati yang apa? Hati kering kot kan. Hati kering saya jenis muda tak. Lagi, kan. Nah, masa tu darah muda lagi. Saya yakin ni. Kan. Dan tak lama tu, tak silap saya sebulan kot ataupun 2 bulan je tu, masuk dalam watchlist Bank Negara. Saya share benda tu, datang lagi. Datang lagi. Datang lagi. Kata baru watchlist bukan blacklist. Memang tak ada pun Bank Negara punya blacklist, tak ada, watchlist je ada kan. Betul. Kan. So, saya share benda tu pun, marah dia orang.
kan, dia serang. Kemudian tak lama tu memang program tu habis tersontot. Nah, itulah first kali istilah tersontot digunakan tahun 2013. Sebenarnya gunakan istilah tu Tok Belanggar sendiri. Dia ada status dia tulis. Dan memang masa tu dia memang ada macam-macam ugutan datanglah. Nak saman lah, nak bawa saya ke mahkamah sebelum lah. Sebelum tersontot, okay, tu lah. Sebab saya banyak kali expose. Saya cakap benda ni apa tu good to be true. Dan yang antara yang kenapa benda ni antara yang saya sangat ingat sebab ada juga ahli keluarga saya terlibat. Allah. Tanpa saya tahu. Maksudnya saya tengah dok expose saya pun sebenarnya rupa-rupanya ada ahli keluarga saya, orang rapat saya yang terlibat dalam tu. Okay. Itu tahun 2013 macam cerita lah, lama dah 10 tahun dekat 10 tahun lepas. So kriteria kalau nak disum up kan, kalau nak summarize balik kriteria Tok Belagak ni macam mana? Kalau boleh summarize in term of point. So yang pertama tadi, okey, dia gunakan emas lah. Tuan Afiq kata gunakan emas. Dia gunakan emas sebagai komoditi. Tapi apa yang menyebabkan dia red flag? Maksudnya dia bagi pulangan. Bagi pulangan, menjamin pulangan. Menjamin pulangan. Yes. Yang too good to be true. Itu yang pertama. Yes, ada yang lagi pertama. Tak? Yang tu yang paling basic lah. Lepas tu yang pertama jamin pulangan. Yang kedua, pulangan tersebut yang dijamin tu lebih tinggi daripada skim yang munasabah yang legal lah. Contoh yang macam legal. ASB, tabung haji boleh bagi 6%, 7% masa tu. Zaman tu kan boleh bagi 6%, 7%. Boleh bagi tinggi daripada tu. Itu second red flag yang sekali tengok dah boleh tahu dah. Yang kedua, benchmark dia tahu tak jauh. Betul. Okay. Sebabnya kalau betul lah ada pelaburan, ada skim yang boleh bagi pulangan 10% sebulan, baiklah kita cadangkan pada PMB. Untuk labur kat situ boleh bagi SB. Betul? 20%, 30%. Betul? Boleh suruh tabung haji invest kat situ, boleh hantar jemaah haji ni pergi haji balik hari. Boleh minta KDSP invest kat situ supaya orang boleh retire umur 30 dah boleh retire. Tapi logik tak? Tak logik. Tengok macam tu pun tak logik. Guna matematik je, tak perlu jadi genius pun. Tak perlu ada AFP, tak perlu jadi FA, AFP. Tak perlu ambil license. Just perlukan logik matematik simple. Tapi, kalau betul ada macam tu kan. Tapi persoalannya kan, yang saya sampai sekarang pun tak dapat lagi jawapannya. Mengapa orang masih lagi terperangkap dengan skim-skim ni sampai ke tahun ini? Tahun 2022 ni. Itu sebab apa? Kita sambung kat next video lah. Jadi itu sahaja podcast bersama jemputan istimewa kita pada hari ini.